Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Amma ba'd, yang dikasihi seluruh guru-guru pondok pesantren Yasin dan juga semua undangan dan para santri putra dan putri serta para hadirin dan hadirat sekalian yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada hari ini saya dapat satu kesempatan untuk bersama-sama dalam acara haul yang dilaksanakan di pondok pesantren Yasin ini, yaitu haul yang ke-17 almarhum Abuya As-Sayyid Al-Habib An-Nasib Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullah ta'ala. Sudah menjadi tradisi di pondok pesantren Yasin setiap tahun di bulan Ramadan mengadakan haul Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Jadi pada kali ini ialah haul yang ke-17. Bersyukur kita kepada Allah karena dalam masa ini kita menyebutkan nama-nama orang yang saleh, terutama Abuya Said Muhammad bin Al-Maliki yang mendapat julukan, yang mendapat gelaran daripada para ulama dunia bahwa beliau adalah layak untuk dinobatkan sebagai ulama pemimpin ataupun imam Ahlus Sunnah wal Jamaah untuk abad yang ke-21 ini. Abuya Said Muhammad bin Al-Maliki dikenali di serata dunia, di mana-mana pun, di timur, di barat, di utara, di selatan. Ini karena peranan beliau yang begitu jelas sekali dalam mendidik generasi, mendidik murid-murid beliau yang terpencar di sana-sini sampai ke pedalaman Afrika, apakah lagi di negara kita di Indonesia ini. Masya Allah, tabarakallah, rasanya lebih dari 300 orang murid-murid yang telah beliau asuh di pondok ataupun madrasah beliau yang ada di Rusaifah di Makkatul Mukarramah, dengan murid-murid yang tersebar di mana-mana, maka tersebarlah pemikiran, tersebarlah ide-ide beliau di seluruh pelosok dunia. Selain daripada itu, beliau juga bukan sekadar mendidik generasi, tapi adalah seorang yang mengarang kitab. Sangat banyak kitab-kitab yang beliau karang, di mana dalam melalui kitab-kitab yang beliau karang itu, beliau dapat menyatakan pemikiran beliau, menyusun hujah-hujah beliau. Bahkan apa yang beliau susunkan adalah sesuatu yang memberikan nilai yang sangat tinggi, terutama melalui kitab beliau yang bernama Mafahim Yajib Antusaha. Dan beliau sendiri pernah berkata, Aqrabu kutubi ilayya al-mafahim. Kitab karanganku yang paling dekat kepada aku, yang paling tersentuh dalam hatiku, ialah kitab yang bernama Al-Mafahim, yaitu Mafahim Yajib Antusaha. Melalui kitab ini banyak kesilapan paham yang beliau luruskan. Bukanlah
baru beliau yang meluruskannya. Tetapi beliau menyusun dalil, menyusun hujah-hujah sehingga mudah difaham. Seperti halnya juga dikatakan dalam sejarah bahwa Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari adalah pengasas Ahlussunnah wal Jamaah. Bukan beliau, beliau hanya menyusun dalil-dalil Ahlussunnah yang sebelumnya telah pun diperkatakan oleh para alim ulama. Sehingga atas susunan, atas rangkuman yang dibuat oleh Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari menjadi mudah untuk generasi berikutnya mengikuti ajaran tauhid yang diajarkan oleh beliau. Dan beliau sendiri dalam jaulah, dalam perjalanan beliau ke timur dan ke barat sewaktu beliau masih hidup, mengembangkan dakwah Islam ke sana kemari dengan ongkos sendiri, dengan belanja sendiri. Bahkan beliau menaburkan jasa, banyak memberikan bantuan dan sumbangan kepada pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah. Setiap tempat yang beliau kunjungi, biasanya beliau menyampaikan sumbangan pribadinya kepada tempat itu. Itu juga menjadi asbab kepada tersebarnya pemikiran beliau di sana-sini. Selain dari itu, yang menjadi asbab kepada kesan yang mendalam kepada hadirin yang mengikuti majelis beliau, bagi mereka yang biasa hadir merasakan kedekatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu dapat terkesan daripada perkataan-perkataan beliau, daripada cara berpakaian beliau, daripada cara beliau mengatur majelis dan sebagainya. Jadi bila kita duduk bersama dengan beliau, kita seakan-akan didekatkan hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sering beliau mengucapkan, apabila engkau melaksanakan suatu perbuatan, cuma kamu tanya kepada beliau, kepada dirimu, ayardha bihadha habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Coba kamu ukurkan, kamu nilaikan perbuatanmu, apakah perbuatan ini diridhai, disetujui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia sentiasa menghubungkan nilai itu dengan apakah baginda Rasul setuju atau tidak dengan perbuatan kita. Dengan cara yang tadi, terkesanlah satu dunia dengan beliau. Apakah dengan sebab ziarah beliau, ataupun dengan anak-anak murid beliau, ataupun dengan kitab-kitab yang beliau tulis, dan sangat banyak. Dan beliau telah menulis dalam semua judul ilmu hadis, ilmu tasawuf, dan terutamanya dalam mafahim nabawiyah, memahami unsur-unsur kenabian dan kefahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi pada hari ini, apabila kita mengadakan acara haul, bermakna kita mengingati jasa beliau yang sangat besar kepada dunia Islam. Jasa beliau kepada Pondok Yasin sendiri adalah sangat besar. Beliau mendukung pendirian pondok pesantren, mendukung dengan idenya dan mendukung dengan duit beliau sendiri. Alhamdulillah. Jadi kita di hari yang mulia ini mengingati jasa beliau yang begitu besar dan bersyukur kepada Allah karena dapat mengingati, menyebut ulama yang besar seperti beliau untuk mengharumkan majelis kita, mengharumkan suasana kita, dan juga mengingatkan kepada kita supaya mengikuti langkah-langkah yang beliau telah tunjukkan kepada kita dalam menyebarkan agama yang mulia ini. Baik, saya kira
sekedar ini saja apa yang dapat saya sampaikan dalam kesempatan yang mulia ini. Aku lukau lihada. Astagfirullahaladzim alaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.